Baru je baru. Dah habis dah. Sila. Ingat nak tanya sikit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Tan Sri Speaker, terima kasih kepada menteri yang menguruskan kenaan dengan JPM. Saya nak bangkit berkenaan dengan B6 iaitu 04000 Majlis Keselamatan Negara. Jadi kita melihat tentang ada sedikit kekurangan dari segi perbelanjaan daripada berbanding dengan tahun 2017 dengan 2016. Saya lihat kurang peruntukannya lebih kurang 540,242,100. Adakah, soalan saya, adakah sampai peruntukan ini sudah dikurangkan? Adakah keselamatan negara kita sudah semakin baik ataupun tidak? Sedangkan realiti yang kita dapat lihat hari ini, bagaimana kes pencolikan yang berlaku di Sabah sebagainya, begitu juga tentang keselamatan anak-anak kita hari ini, dan begitu juga kalau kita tengok hari ini anak-anak kita bila pergi ke sekolah, terutamanya anak-anak perempuan, selagi kita tidak melihat kelibat mereka balik ke rumah, selagi itu kita rasakan perasaan kita agak tak tenteram. Begitu juga kadang-kadang isteri kita bila keluar malam pergi out session dan sebagainya, kita merasakan kebimbangan. Persoalan dia, kenapa peruntukan ini dikurangkan begitu banyak? Yang keduanya, persoalan saya juga ialah bilakah kerajaan hendak berikan pengerusi kepada Majlis Keselamatan Negeri ini diberikan kepada Menteri Besar ataupun Ketua Menteri yang memerintah sebuah negeri, walaupun ianya bukan daripada parti kerajaan yang memerintah di peringkat pusat. Kerana perkara ini, sebelum saya ingat waktu zaman Tun Abdul Razak dulu almarhum, ketika PAS memerintah di Kelantan, pengerusi kepada Majlis Keselamatan negaranya ialah, negerinya terdiri dari kalangan Menteri Besar. Selepas itu sudah diambil alih oleh pihak pusat. Yang keduanya ialah berkenaan dengan B6, iaitu butiran 05000 JAKIM, berkenaan dengan Institut Latihan Islam Malaysia ILIM. Saya nak cadangkan, tadi ada senator tak ada. Saya melihat tentang JAKIM kena main peranan, walaupun kita lihat gaji Tok Imam kali naik sampai 800. Tapi saya dah melihat tentang bagaimana kualiti imam-imam, terutamanya imam-imam di kampung-kampung, yang kita lihat agak daif sangat. Kalau saya, bukanlah saya kata saya ni lebih baik, tapi kalau mengikut dari segi mazhab Syafi'i, kalau kita tengok imam tu baca lebih teruk daripada kita, maka kita tak boleh ikut dia, tak sah. Saya melihat terutamanya dalam konteks yang kita tengok, ada tok-tok imam yang agak daif bacaan dia, yang kita lihat dari segi makhrajnya, tajwidnya, yang saya rasakan perlu pihak ilim ni panggil mereka itu buat kursus. Kerana ini penting untuk kita melihat kredibiliti mereka. Begitu juga dengan mereka, biarlah kita berikan mereka dari segi pidatunya, supaya mereka ini dari segi fanul khitabah, dari segi public speakingnya agak baik, terutama untuk nak membaca khutbah. Biar khutbah itu agak segar, biar khutbah itu yang dibaca, kerana ini adalah merupakan nasihat daripada imam kepada ahli qaryahnya pada setiap minggu. Sepatutnya segala isi yang diberikan itu biarlah bernas yang menempati dengan kehendak yang ada kepada masyarakat tempatan. Kalau boleh, ini berlatih oleh pihak ilim. Kerana Tok Imam hari ini kita berikan allowance yang agak tinggi. Dan saya tak nak juga, kerana pernah ada berlaku kes ni, ada setengah pengerusi masjid tak jawatan, pasal nak ambil rebut jawatan Tok Imam. Pasal Tok Imam boleh allowance, pengerusi masjid tak boleh allowance. Ini juga berlaku. Yang kita harapkan, tak apalah, itu soal lain. Soal dia nak allowance, tak allowance, tak apa. Yang penting saya nak supaya kualiti imam ni mesti ada. Kualiti imam ni mesti ada. Arau mungkin setujulah, negeri sunnah mesti tengok imam. Sebab itu kita harapkan ini benda yang perlu diambil perhatian oleh pihak ilim dengan bajet yang ada ni, untuk diberikan kursus kepada Tok Imam. Yang akhirnya ialah berkenaan dengan B6 juga, butiran 39000, iaitu Suruhanjaya Pengangkutan Awam Darat, untuk SPAD.
iaitu sudah tentu antara kewujudannya ialah untuk nak mengawal keselamatan jalan raya. Jadi kita tengok sejak ada SPAD ni makin teruk lagi ada, bukan makin baik. Kan? Ini satu persoalan. Saya ni dah takut nak naik bas sebenarnya. Dulu antara saya tengok selain daripada saya naik bas. Karena bas, tapi apabila kita lihat kenderaan bas terutama waktu malam, cuba bayangkan. Kita daripada Alustar pukul 12 malam, 5:30 dah sampai ke daripada Alustar ke Jalan Duta. Pukul 12 malam, pukul 5:30 dah sampai dekat dengan Jalan Duta. 5:30. Kita bayangkan, kalau lintas benar satu, memang ada pilihan raya baru lah pendek kata. Sebab tu kita pun takut juga. Dan sebab itu kita harapkan pihak Pak ni jangan fikir untuk nak fikir hak ni saja. Dia perlu fikirkan soal keselamatan. Yang keduanya, ialah berkenaan saya tengok dari segi driver-drivernya punya, kadang-kadang, kita ini pengalaman saya sendiri. Bagaimana perjalanan saya terpaksa tengok apabila driver itu hoyong hayang. Saya minta kepada dia saya nak berhenti sekejap RNR. Waktu saya turun berhenti itu, dia tidur di atas steering dia. Mana dia mengantuk sangat. Cuba bayangkan. Karena punca dia pasal seorang driver. Walaupun diletakkan kononnya ada dua, ada co-pilot. Tapi si malamnya kita tengok semua bas ni semua raja jalan raya. Semua raja jalan raya. Sebab itu pihak SPAD ni perlu ambil perhatian dalam konteks ini kerana mereka, utamanya mereka nak kerja trip. Kebanyakan apa kemalangan di lebuh raya ni dua yang saya tengok. Terutama punca daripada soal lori dan juga daripada bas. Mereka kita tengok, mereka rasa nak potong, potong. Mereka nak ambil kanan, dia ambil kanan. Kita terpaksa break dengan mengejut. Sebab itu ini penguat kuasa perlu kena ada gabungan antara apa GPG, polis sebagainya, perlu pantaulah. Kerana ini soal keselamatan yang kita rasakan tidak boleh untuk kita nak bertolak ansur dalam perkara ini. Kita tak nak rakyat kita lebih banyak mati di jalan raya daripada untuk mempertahankan negara di perbatasan. Terima kasih Tan Sri. Rompin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera Tan Sri Yang di-Pertua. Saya ingin